Masri, are you happy? Kuala Lumpur? Panas kan? Nombor 6 ni kosong. Ambillah nombor 6. Wow, beli rumah baru nampaknya. Bagus. Yeah, dah pergi ke hujung. Oh, BFF tu kah?
Ustaz. Nak duduk main dah. Okay. Ada hati nak beli yang lagi berat. Okay. Ina. Abang aku beli rumah. Ya, baru beli rumah baru ya. Fasri. Ya, banglo. Ni bukan kaleng-kaleng kau. Mentah-mentah dapat apa banglo tu kan. Tak dan. Alamak, saya video pula. Saya. Alamak, ni camping ke apa ni? Ambil tu. Camping kita kena bakar kan sini. Ya, tekong. Macam mana tekong? Mana ni? Mana? Kolamu. Gepeh hulu. Oh, gepeh hulu. Gepeh hulu. Ha, ni gepeh hulu. Oh, yang tu. Ha. Okay, ha. Yang ni tak rugi bawa orang perempuan. Dan kita dah sampai dah dekat Kopeh Hulu. Selit Kopeh Hulu dengan anak-anak dara Penang. Anak-anak kan semua Penang. Semua dara di Pinitan. Nak bantu.
Oh, cantik. Adik jangan bagi dia ni. Ha, nanti kan ada orang tengok dengan adik. Mana Mazli, mana Mazli? Ha, dia. Dah. Adik tak mandi ke? Cakap. Mazli. Tak kira dia. Video baru kita tarik sat. Wan, tapak bawah wan kita. 50.
Ayam fresh, pahangnya. Panam cantik ke? Apa nama? Apa ya? Ini apa? Assalamualaikum Din Pantulin. Waalaikumsalam. Dengar kata mai ke Kuala Lumpur start daripada Penang tengah malam pukul berapa tu? Saya betul tak daripada Sungai Dua 6:30 petang sampai sini pukul 10 macam tu lah. 10 perjalanan dia macam mana? Ada jumpa anak dara ke apa tengah jalan? Anak dara ramai jumpa. Hardcore punya rider ni. Anak dara hutan je tak jumpa. So tak ada apa masalah perjalanan. Alhamdulillah, cuma tergelincir sikitlah masuk corner. Ada. Tak apa tu tok tok guru ada sebelah. Tok guru saya duduk ada sebelah ni. Alhamdulillah dia motor dia ADV. Ini Pak Man kita. Ya. Semua nama okey Pak Man ni. Semua okey pagi ni alhamdulillah semua elok semua apa masak semua orang kita kita duk masak semua. Tu lebai Kuala Lumpur tu. Cik Mazli. Cik Rozi okey pagi ni Rozi. Yes, alhamdulillah. Cuaca pun elok hari ni. Jadi santai-santai. Ni mah geng Hali punya geng. Geng Hali, geng BMW, geng ADV, bersatu hati. Honda Africa Team punya tok guru. Lagi satu apa Indian punya ni. Chief. Team. Indian chief. Indian. Cana motor Indian tak bawa main ni. Ini dia rehat. Rehat. India tak boleh selalu keluar daripada tempat dia. Dia keluar seorang ya. Cik nampak satu ya. Macam apa motor tu dia boleh hidang ya? India ni ya. India ni ya. Suka, okey ni tuan. Okey. Kita punya team leader. Santai sambil. Dia belakang belakang ada dua haluan sungai. Ha. Satu daripada Pahang. Kelantan dan satu Pahang. Itu dia. Okey ya cikgu ni. Memang best, memang santai, memang. So hari ni tak ada masalah. Insya-Allah pukul berapa kita tolak balik nanti? Okey nak tengok okey sebelah gitu. Sebelah ya. Sebelah 12 gitulah. Lah. Yang terpadi semua clear semua. Mandi apa semua makan. Okey. Alhamdulillah. Sungai daripada dua cabang ni. Satu daripada Kelantan dan satu lagi daripada Pahang. Dengar kata kami try tadi kemarin pun dari Pahang ayak dia lagi sejuk lah. Alhamdulillah hari ni pagi pertama di Gok Peh Hulu. Okey. Mazli. Siapa dia ketua chef dia siapa? Mazli. Mazli. Dia color dia ni apa? Macam fluorescent lah. Tandana. Okay.
Depa ada bajet, kita ada kena hitam selalu. Harap jadah. Tak ada semua. Depa ada RM10, kita. Alhamdulillah hari ini misi kita ke Kuala Lumpur selesai hari ini. Kita mai kemarin, datang kemarin, dan hari ini, tengah hari ini kita akan berangkat pulang ke Penang. So semua happy, semua alhamdulillah best. Alhamdulillah. Kita jumpa next mission. Next mission to Kuala Tahan. Kuala Tahan. Kuala Tahan. Ya, Kuala Tahan. Okey. Jumpa lagi. Bye.